Kepala pundak, kepala pundak, lutut dan kaki. Kepala pundak, kepala pundak, lutut dan kaki. Daun telinga, mata hidung dan pipi. Pinggul digoyang. Aduh, asik sekali. Ayo, goyang. Tak boleh ngintip, enggak boleh ngintip. Tak boleh lagi. Tak boleh ngintip ya, ngintip matanya ini. Ngintip matanya. Tak boleh ngintip, ada Pak Kapalem, saya balik belum di itu. Saya balik. Kita ajak ke Yudi. Enggak boleh ngintip. Kakak liatin sekarang dia boleh ngintip. Tak boleh ngintip. Dah semua? Dah. Yang dulu online. Bu, pade, bukan deh. Oke, buka deh sama Bu Nyoman ya. Bersedia. Ayo Kak, ini tuh. Siap. Lihat kartunya. Ayo lihat kartunya. Lihat kartunya, lihat. Cari. Ayo. Hebat. Cari. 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 Cari.